来到路过都会看到的泰式餐厅。Dua ada berapa orang? Kita ada 6. 6 orang? Dia mesti kan ikut ayu. Nasi kita boleh tambah je. Nasi kita boleh tambah. Tambah nasi? Bila dah rata-rata je? Itu dia nak makan apa? You nak makan macam kaila apa? Duit dah rata-rata tu je? Kita nak makan seafood macam tu punya. Seafood saja, seafood saja. Ini lah, siap saja. Siap saja lah. Itu kita tambah yang lain-lain. Thank you.
通宵到天亮的夜市。这里都有售卖一些拜天公的贡品和食物。剩下就浅色，浅色。